Go!
Hey,
Ya, beli payung kat kepala tu, Yap. Ha? Ba, beli payung kat kepala. Ya, sebab ada payung ni, dapat sikit redup. Ilmu padang, Yap. Untunglah kau. Depan ni kena high tech. Sekejap. Thank you.
pun. Coach, coach. Sahabat kita dia mengadap, dia tengok ke lain. Dia tengok, dia tak nak tengok MU main. Dia kena pantang tengok MU main. Albo. Thank you.
dia.